Okey, baik. Kita sambung masih lagi dalam topik polimer. Ini adalah minggu ketiga lah. Kita dah belajar berkenaan dengan polimer. Ya. Minggu lepas kita dah belajar beberapa jenis polimer yang banyak digunakan lah. Iaitu kita mula dengan polyethylene, right? Polyethylene, polystyrene, ya, PVC, right? Polycarbonate. Lepas tu kita ada apa lagi? Acrylic, cellulosic. Itu polimer-polimer yang biasa digunakan lah, polyethylene, PVC tu. Okey. Seterusnya ni kita akan belajar beberapa lagi jenis polimer yang banyak digunakan, iaitu hari ini kita mula dengan polyamide. Ustaz tak boleh hilang. Okey, polyamide. Polyamide ni contoh-contoh yang paling biasa korang dengar adalah nylon lah. Ya, nylon ni masuk dalam kategori polyamide. Ya, polyamide ataupun PA. PA ini adalah engineering termoplastik. Ya, engineering termoplastik. Kalau ingat lagi, termoplastik ni kita pecah kepada tiga. Ya, mula dengan yang general purpose ataupun commodity. Ya, macam polyethylene, polystyrene, itu semua termoplastik commodity lah. Ya, kemudian kita ada engineering plastik, engineering, dan dia ada engineering dan advanced engineering. Lepas tu dia ada polyimide. Ya, okay. So polyamide, polyamide ni adalah engineering termoplastik. Ya. Right. So dia adalah heterochain, ya, bermaksud has atoms other than carbon in the chain. Ya. Kalau polimer biasa dia punya chain dia adalah carbon lah. Ya, ini carbon saja. Ya. Tapi kalau hetero ni, ya, dia dalam chain dia ada selain daripada carbon. Ya, dia boleh jadi oksigen, boleh jadi nitrogen. Itu heterochain lah. Okey. Polyamide invented in 1928 oleh Wallace Carothers daripada syarikat DuPont. Ya, syarikat ni ada lagi sampailah sekarang. Okey. Di mana dia nak mengganti polyester lah. Ya, polyester dah dicipta terlebih dahulu. Ya, dia nak mengganti polyester dan supaya sifat dia lebih bagus lah. Ya, so ni yang dicipta iaitu polyamide. Okey. Dan commercial nylon ni pada tahun 1938. Okey. Jadi polyamide ni dihasilkan melalui condensation reaction. Okey. Jadi termoplastik ni kalau kita tahu dia mestilah addition polymerization, ya, iaitu kita tambah sampai dia panjang. Tapi tak semestinya termoplastik ini adalah addition polymerization, ya, condensation polymerization pun boleh. Ya, untuk menghasilkan termoplastik, ya, terutamanya polyamide ni lah. Okey, jadi dia adalah condensation reaction. Condensation reaction ni adalah tidak balas lah, tidak balas antara monomer-monomer, ya, menghasilkan suatu benda asing. Itu condensation polymerization. Kalau ingat lagi kita belajar 2 minggu lepas. Jadi dia adalah condensation reaction between amino acids, dibasic acids dan juga diamines. Okay. So either dua lah, sama ada dibasic acid ataupun diamines lah. Okay. Jadi nylons adalah polyamide yang paling popular lah, ya, nylon. Okay, dan biasanya dia described by numbering system. Dia ada number dia di hujung dia. Ya, contohnya nylon 6, nylon 66. Alright. Kalau dia adalah datang daripada amino acid sahaja, maksud dia monomer dia satu saja, alright, kita letak dia satu single number, nombor dia satu saja. Contoh dia adalah nylon 6, right? Kemudian kalau kita tindak balaskan dia amino acid tu bersama diamines ataupun dibasic acids, dia akan jadi dua number, ya.
Contohnya nylon 66 ni, nylon 66 ataupun nylon 610, ya. Nylon 610, ini adalah hasil tindak balas pada dua monomer, ya. Jadi tindak balas antara diamine dengan adipic acid, ya, ataupun antara diamine dengan sebacic acid. Alright, itu numbering system dia. Contoh macam ni, nylon 66. Nylon 66 dia adalah tindak balas yang ni. Ini adalah hexamethylene diamine. Kita tindak balaskan dengan yang ini. Itu yang ni adalah adipic acid. Okey. Menghasilkan nylon 66, iaitu yang ni. Okey. Jadi 6 ni, 6 dan juga 6 ni, 6 yang pertama dan 6 yang kedua ni adalah hasil daripada dua monomer lah. Iaitu 6 yang pertama adalah menandakan berapa banyak 6 ni dia menandakan berapa banyak karbon di dalam monomer tu. Ya, karbon ada berapa banyak. Ya, jadi monomer yang pertama yang ni karbon kan. Okey, so dia ada 6 karbon untuk monomer yang pertama. Okey, monomer yang kedua pun ada 6 karbon. Ya, yang ni karbon yang ni dia ada 4, campur satu lagi, So 6. So kat sini 6 karbon, kat sini pun 6 karbon, ya. So dia adalah nylon 66. Okey. Kalau nylon 6 saja, dia adalah satu monomer saja. Dia bukan gabungan macam nylon 66. So yang ini adalah nylon 6, ya, ataupun nama lain dia adalah polycaprolactam, ya. Dia adalah linear. So karbon dia ada 6 saja, ya. Yang ni C, C ni ada 5, campur C lagi 1 jadi 6. Alright? So itu beza dia antara nylon-nylon lah, ya. Kita ada nylon 66, kita ada nylon 6, right? Kita ada lagi nylon-nylon yang lain, iaitu nylon 610. So nylon 610 meaning that karbon yang pertama ni dia ada 6, yang ni. Karbon yang kedua dia ada 10. Ya, yang ni dia adalah 8, campur ni 9, 10. Tu nylon 610. Right? Kemudian kita ada nylon 11, ya, nylon 11 yang ni karbon dia ada 11. Ya, nylon 12, karbon dia ada 12. Alright? Dan juga nylon-nylon yang lain, ya, nylon 8, nylon 9, nylon 46. Banyaklah, right? Okay, itu untuk memahamkan anda berkenaan dengan numbering pada nylon tu, ya. Number pada nylon tu ialah bilangan karbon yang ada pada dia punya repeat unit, ya, ataupun dia punya monomer. Alright? Okey, kemudian kita ada lagi jenis-jenis polyamide yang lain. Kita ada PMPI, ya. Itu polymethylene isophthalamide, ya. Ataupun LCP fiber, ya. Kita ada PPPT, polyphenylene terephthalamide, right? Fiber juga. Nomex, ya, PMPI, Kevlar ataupun Kevlar 29 itu adalah PPPT, ya. Kevlar 29 ataupun Kevlar je adalah nama brand dia lah, ya. Nama chemical dia adalah PPPT. PPPT ni, ini. Ini Kevlar lah. Ya, kita ada Kevlar 49 juga, ya. So Kevlar mungkin anda pernah dengar, ya, digunakan untuk tire cord, ropes, cables, okay, dan juga sebagai fiber. Alright. Nomex adalah polyamide. Okay, so Nomex ni digunakan sebagai pakaian astronot ni lah. Itu Nomex, ya. Dia boleh menjadi fire and heat barrier. For astronauts, racing drivers, dia pakai Nomex ni. Alright. Bertindak sebagai electrical insulator juga, ya, dalam motor, generator, transformer, ya. Boleh juga dihasilkan dalam bentuk kertas, ya, di mana struktur dia adalah honeycomb. Right? Struktur honeycomb ni nanti kita belajar dalam composite nanti, ya. Next topic. So Kevlar mungkin yang paling biasa korang dengar digunakan untuk body armor, ya. So dia
dia boleh menahan peluru, ya. Ada banyak lagi application dia sebagai bicycle tires, ya. Racing sails, ini boat racing, ya, body armor, ya. Dia ada high tensile strength to weight ratio, bermaksud dia adalah kuat tapi ringan. Okay. Iaitu 5 times stronger than steel. Ya, lagi bagus daripada steel. 5 kali dia punya kekuatan steel. It is also to make components that need to withstand high impact. Ya, jadi bila dihentam high impact, ya, boleh digunakan as a woven material. Ya, kita boleh anyam dia. Ya, daripada fiber tu dianyam. Ya. Okay, jadi boleh untuk underwater applications. Right. Okay, kemudian kita ada polyamide yang lain lah, ya, yang lain-lain tu. Even dia ada transparent polyamide. Okay, kemudian application lagi untuk polyamide sebagai fiber application. Jadi dalam fiber application digunakan dalam tire cords. Okay, tire ni dia banyak material yang digunakan lah. Dia bukannya getah je, dia berlapis-lapis. Okay, dalam tire cord sebagai tali, tali nylon, benang, benang nylon, cord, belt, filter, right? Brushes, bros, sports equipment, bristles ni bros lah. Alright. Lagi sebagai bearing, gear and cams, roller, slide door, thread guides, baju, baju nylon, shower curtain, umbrellas, electrical wire jackets, sebagai adhesive, sebagai glue ataupun gum, dalam bentuk hot melt. Ini sebagai adhesive lah. So ini contoh-contoh produk nylon lah, sleeping bag, tali rope, seat belt kita tu adalah nylon, hose nylon, tarpaulin, ni tika lah, tika, dental floss, sebab dia kena betul-betul kuat lah, betul-betul kuat dia punya benang dia tu. Lepas tu kita pakai nylon. Velcro, velcro ni adalah nylon. Alright, sebab dia kena kuat tu. Benda tu dia kena mencangkuk antara dua permukaan velcro tu kan. Dia kena kuat. Dan dia boleh dibuka tutup banyak kali. Dia kena tahan. Lepas tu dia pakai nylon. Okey. Ini adalah sifat-sifat bagi polyamide. Dia adalah tough, strong, impact resistance, low coefficient of friction, abrasion resistant, high temperature resistance, dia tahan suhu tinggi. Okey. Dan dia boleh proses menggunakan thermoplastic methods. Sebab dia adalah thermoplastik. Good solvent resistance to bases, alkali lah. Kelemahan dia nylon ni adalah dia ada high moisture absorption. Ini kelemahan bagi nylon. Sebab tu dia kuranglah digunakan untuk kegunaan di air. Jadi kalau contoh macam tali, kalau tali nylon ni bila terendam dia akan jadi berat lah. Sebab dia absorb moisture dan juga air. High moisture absorption, dan bila dia dah masuk moisture tu dia punya strength tu boleh berkurang sebanyak 30%. Dan tensile modulus boleh berkurang sebanyak 50%. Ini kelemahan bagi nylon. Subject to attack by acids and oxidizing agents, so dia boleh tahan base ni alkali, tapi acid dia tak tahan. Untuk UV pun dia tak tahan, kecuali kalau kita letak UV stabilization. Dia boleh mengalami high shrinkage. Lagi electrical and mechanical properties influenced by moisture contents, dan boleh dissolved by phenols. Ini kelemahan bagi nylon. So nylon kita tambah dengan additives. Additives ni ada banyak lah. Sebelum ni kita dah belajar berkenaan dengan additive untuk antioxidants, UV stabilizer, untuk tambah color, untuk kita tambah lubricant supaya dia lebih fleksibel. Selain daripada tu, additive fillers, filler ni kita tambah untuk
dapatkan volume dia lah. Ya, sebab dia kita tak 100% plastik saja dalam kita punya plastik tu. Kita tambah benda lain, ya. Contohnya talc, ya, kapur lah, calcium carbonate. Alright. Selain daripada tu, polyamide juga kita tambah fiber, ya. Contohnya kita tambah glass fiber, ya. Itu short fiber lah, ya, fiber yang pendek-pendek ke dalam polyamide, ya. Tambah mineral fiber, carbon fiber, graphite, metallic flake, steel fiber. Benda-benda ni kita tambah ke dalam polyamide untuk menguatkan dia. Okey, jadi ini adalah rantai bagi ini adalah polyimide, polyimide. Okey, tak sama dengan polyamide, ya, polyimide. Ini adalah rantai bagi polyimide, ya. Jadi ini adalah heterochain, ya, heterochain. Ya, yang saya sebut tadi, dalam rantai dia ada atom lain selain daripada karbon. Itu adalah heterochain. Okey. Polyimide, ya, dia adalah tindak balas antara diamine dengan dienhydride. Itu hasil dia adalah polyimide. Okey. So polyimide dia do not melt, ya. Jadi dia adalah termoplastik, tapi dia sifat dia tak macam termoplastik, ya. Itu dia tak cair. Kalau termoplastik dia sepatutnya cair, tapi dia tak cair. Okey. Sifat polyimide ni adalah dia temperature surface dia boleh sampai 700 darjah Celsius. Ini baguslah, ya. Dia adalah excellent barrier, okey, excellent electrical properties, ya, tahan solvent dan wear resistance, ya, good adhesion, ya, melekat, ya, dan sesuai untuk composite fabrication polyimide. Okey, kelemahan polyimide adalah difficult to fabricate, ya. Perlu venting for volatiles. Jadi dia menghasilkan gas yang berbahayalah, volatiles. Okey, dia adalah hygroscopic. Hygroscopic ni bermaksud air mudah melekat pada dia. Ya. Jadi macam nylon tadilah, ya, air masuk ke dalam dia. Subject to attack by alkaline dan high cost. Ya. Dia sifat dia bagus tapi mahal, ya. Jadi kegunaan untuk aerospace, elektronik, nuklear, ya, office and industrial equipment sebagai valve, seat, gasket. Okey. Kemudian kita ada polyamide imide, ya, polyamide imide, ya. Contoh dia, brand dia adalah ni, Torlon. Okey. Boleh pakai suhu hingga 260 darjah Celsius. Okey. Ini lagi adalah polyimide juga. Brand dia adalah Kapton. Ya. Ya, Kapton, dia adalah adhesive, pelekat lah. Dia ini macam double side tape lah, ya. Dia ada adhesive kat sini dan jadi adalah sebagai adhesive, ya. Kapton adalah polyimide yang sangat bagus sebagai insulator, ya. Digunakan banyak dalam elektronik circuits sebab kelebihan dia, suhu dia, dia punya sifat dia stable daripada minus 269 hingga 400 darjah Celsius. Ya, jadi dia adalah penebat yang banyak digunakan lah dalam elektronik circuits, Kapton ni. Okey, next kita ada linear polyester, ya, linear polyester. Contoh-contoh dia, nama brand dia adalah Zyda Vectra, ya. Right. Apa benda ni, Zyda, ya, linear polyester. Okey, kemudian kita ada PET, PET polyester terephthalate ni, PET ni. Okey, jap, apa dia punya kelebihan dia? Okey, bagus untuk injection molding. Kemudian PET tu kita tinggallah. PET ni banyak digunakan untuk masukkan botol, ya.
Yang segitiga satu segitiga satu tu PET. Okey. Kemudian kita ada PBT, polybutylene terephthalate, ya, PBT. PBT kita tengok. Okey, ini produk-produk PBT. Ya, contohnya untuk lampu ni case untuk lampu tu, sebab PBT ni dia very clear plastik dia. Sangat clear. Jadi untuk lampu, contoh lampu Peugeot 307 ni dia pakai PBT, ya, sebagai headlight bezel ni nama dia, ya, bezel, ya, dia punya cover tu, ya. Jadi disebabkan dia memang menyerlah tu dipanggil headlight bezel. Okey, PBT juga dia adalah kuat, ya, hingga boleh dibuat kerusi ni, kerusi dua kaki ni, brand Maito ni, ya. Itu adalah PBT. Right? Jadi PBT ni selain daripada clear, kita sifat dia yang clear, dia adalah kuat. Polybutylene terephthalate. Kemudian kita ada polyarylester. Ya, polyarylester. Apa ni? Polyarylester apa sifat dia? Okey, jadi polyarylester sebagai high temperature sensor aerospace applications. Okey, jadi polyester ni macam PET ni, ni yang banyak digunakan untuk menghasilkan botol. Ya, dia kata hampir 100% lah, ya. Botol air 2 liter tu dibuat daripada polyester. Ya. Kemudian polyester fiber pun banyak digunakan sebagai tire cords, tali rope, thread, cord, sama macam kegunaan nylon tadi, ya. Jadi polyester boleh menghasilkan produk sama macam nylon, ya. Lagi film sheets, ya, untuk X-ray. Kemudian untuk appliance dan juga furniture pun banyak menggunakan polyester ni, ya. Handles untuk oven, ya. Pedestal bases, seat pan, chair arms, casters, itu semua polyester. Ni benda-benda produk-produk polyester. Benang, ya, ini benang polyester. Jadi benang ni dia tak semestinya cotton je tau. Ya, dia ada benang plastik juga. Ya, siapa biasa menjahit baju tu, dia ada benang polyester. Okey. Cover atas peti ais ni kadang-kadang orang letak cover polyester, ya, untuk mengelakkan berabuk atas tu dia letak cover. Alright. Tali polyester, ya. Ni apa benda ni? Webbing, ya, webbing. Ya, untuk mengangkat ini benda merah ni kan, untuk mengangkat pipe ke apa, itu polyester. Bros, ya, bros polyester. Bros gigi anda, ya, besar kemungkinan adalah polyester. Okey. Alright, jadi polyester lah, apa ni, macam lapik polyester, dia adalah anti-skid dan juga waterproof, ya. Kadang-kadang pada oven ni adalah plastik polyester. Alright. Kadang-kadang dalam peti ais tu ada orang balut dengan plastik tau. Itu polyester juga, ya, sebab dia anti-skid dan juga waterproof. Ini kelebihan polyester. Polyester dia waterproof. Kalau nylon dia tak waterproof. Ya, air boleh masuk ke dalam dia. Itu beza antara nylon dengan polyester. Ini tire cord, ya. Tire cord, fabric yang digunakan untuk dalam tire ni dia ada macam-macam jenis. Sekejap, ada tak gambar tire sini? Sepatutnya ada, saya dah letak kat mana tadi. So fabric untuk tire ni dia berbagai-bagai. Dia boleh jadi nylon, dia boleh jadi rayon, dia boleh jadi polyester, ada juga ada letak besi, ya.
Dan kegunaan dia berbeza-beza lah, dia sifat dia berbeza-beza ya. Contoh macam tayar untuk lori dia pakai material lain, tayar untuk kereta dia pakai material lain ya. Ini antara contoh-contoh material yang digunakan di dalam tayar. Okey, lagi untuk X-ray punya filem, dia guna polyester. Polyester untuk base dia lah ya. Dia punya atas dia ni, filem dia ni material yang lain lah ya, tapi base dia ni, base untuk filem X-ray tu dia pakai polyester. Sebab apa? Polyester ni X-ray boleh tembus, dia tak mengganggu X-ray, sinar X-ray tu ya. Okey, jadi PBT tadi adalah polyester ya, LCP tadi adalah polyester. Alright, jadi dia ada macam-macam ya kegunaan, macam ni bumper ya, bumper. Right, untuk wire punya coat, ya, right. Okay, jadi kelebihan bagi polyester adalah dia adalah tough, rigid, dan PBT tadi tu dia ada low moisture absorption. Ini kelebihan dia berbanding nylon tadi kan. Nylon tadi moisture absorption dia tinggi, ya. Polyester macam PBT ni dia punya moisture absorption adalah rendah. Okay. Jadi sesuai untuk benda-benda yang selalu basah lah ya, macam sailboat ya, shower units, floor tiles ya, yang dibuat daripada plastik, dibuat daripada polyester. Okey. Kemudian kita punya botol tu, bila botol PET tu dia boleh recycle ya, dan dia punya bahan recycle tu memang in great demand lah ya. Bila botol PET tu dah dipotong-potong, dia jadi PET flakes ya. Jadi digunakan sebagai untuk dijadikan fiber ya, untuk pillows, sleeping bag ya, carpet, ini semua recycle daripada PET recycle. Okey. Kelemahan bagi polyester adalah dia boleh diserang oleh asid dan juga base. Ini kelemahan dia. Kalau nylon tadi, kalau ingat lagi, dia tahan alkali, asid dia tak tahan. Okey. Untuk polyester dia tak tahan asid dengan base, ya. Low thermal resistance, poor solvent resistance, ya. Okay, must be adequately dried in dehumidifier, ya. Ini untuk processing dia. Alright, jadi ini kegunaan-kegunaan PBT ya, airbag cover, fuse holder, right, optical connector, right, car seat frame itu adalah PBT. Lagi iron ya, iron punya dia punya housing tu, plastik untuk inhaler adalah PBT, oven handle, blood filter ya, ada filter darah. Alright, okay. Boleh ikut ya so far. Jadi tadi tu adalah kita tengok nylon, kemudian kita tengok polyester. Right? Polimer yang seterusnya adalah PEEK, PEEK ataupun nama dia adalah polyether ketone. PEK, polyether ketone. Okey, ataupun dia ada PEK je, polyether ketone. Alright? Okey, PEK ni nama ini adalah nama brand dia, Victrek, Ultra Park, Postatec, PKK, Cadel, ini nama brand. Okey, ini adalah dia punya monomer bagi PEEK. Okey. Dia punya kegunaan dia sebagai replacement of aluminium, ya. Dia dah untuk fuel line brakes, ya. Wire coating for nuclear application. Okey. Valves, dia boleh replace glass, ya. Internal combustion engines, banyaklah. Okey. Jadi sifat bagi PEEK ni ialah dia very high continuous use temperature. Outstanding chemical resistance, outstanding wear resistance. Ini kelebihan-kelebihan dia berbanding dengan polyamide dan juga polyester tadi.
Kelemahan dia high material cost, high processing temperature. Itu je kelemahan dia. Yang lain-lain dia semua bagus. Okey. Jadi sebagai wire and cable for downhole oil well, ya. Jadi macam ni, ini adalah sebagai coating untuk optical fiber, ya, optical fiber untuk downhole oil well. Jadi untuk proses cari gali minyak ni, ya. Jadi dia hantar masuk ke dalam tu optical fiber, dia nak tengok apa dalam tu. Jadi optical fiber tu dia punya coating dia adalah PEEK, ya. Jadi sebab apa? Dia tahan serangan minyak tu, ya. PEEK ni. Ini bearing, ini bearing PEEK pun ada. Alright. Okay. So far boleh boleh ikut Boleh ingat ke? Bagi baca dulu. Kena baca balik lah. Okey, kita dah habis bahagian termoplastik Tadi tu semua adalah termoplastik. Okey, daripada polyethylene sampailah PEEK. Okey, next ni kita tengok elastomer, ya. Itu elastomer yang digunakan sebagai komoditi, ya, ataupun commercial elastomer. Okey, jadi getah asli kita tahu getah asli adalah polyisoprene, ya. Dia adalah natural rubber okey. Dan polyisoprene ni kita boleh juga hasilkan secara sintetik, ya, secara sintetik. Okey, tapi polyisoprene ni dia ada dua, sama ada cis ataupun trans. Okey, tak nampak daripada struktur ni. Okey, tapi yang kita asli adalah cis, ya, cis polyisoprene. Kita tak pakai yang trans. Okey. Jadi sifat bagi natural rubber, dia ada very large elastic deformation, resistance to cold flow, ya, dia boleh tahan sejuk lah resistance to abrasion, wear dan juga fatigue. Cuma kelemahan bagi natural rubber ialah dia tak tahan kepada sunlight, oksigen, ozon, suhu tinggi, tak tahan kepada minyak, tak tahan kepada minyak. Ya, ini kelemahan bagi getah asli kita. Okey, jadi sebab itulah dia guna getah sintetik, contohnya polybutadiene, ya. Jadi polybutadiene ni untuk menghasilkan styrene butadiene rubber SBR, ya, ataupun NBR. Okey, okey. Kemudian polychloroprene adalah sintetik rubber juga, ataupun neoprene nama dia. Okay, ini adalah dia punya kegunaan-kegunaan dia. Ini polychloroprene. Jadi polychloroprene ataupun neoprene ni contohnya kalau orang main scuba ni, dia pakai wetsuit ni, dia sangat sesuai lah sebab apa? Dia tahan serangan, contohnya serangan air laut tu, ya, dan juga dia tak panas. Dia tak panas. Okay. Dan macam-macam lagi lah kegunaan dia. Okey, kemudian kita ada butyl rubber, ya, nitrile rubber, ya, iaitu yang tadi tu, yang NR tadi tu adalah nitrile rubber. Okey, right. Okey, selain daripada yang tadi tu, kita ada juga thermoplastic elastomer, ya, thermoplastic elastomer. Contoh dia adalah TPU, ya, thermoplastic urethanes, ya. Kemudian kita ada thermoplastic elastomer yang lain lah, ya. TPE ni adalah thermoplastic elastomer, ya, iaitu contohnya TPU, ya, TPO, ini semua adalah thermoplastic elastomer. Right? Styrene butadiene rubber ni adalah thermoplastic elastomer, Okay.
Jadi sifat bagi SBR ni adalah inferior to natural rubber in mechanical properties. So dari segi mechanical property macam kekuatan dia, elongation dia kurang baguslah daripada natural rubber. Cuma kelebihan dia tahan benda-benda ini. Tahan kepada wear, heat, aging, ozone resistant, resistance to oils. Yang ini semua adalah kelemahan bagi natural rubber. Tapi untuk SBR ni dia tahan. So digunakan untuk tire, footwear, kasut kita tu kebanyakannya adalah getah lah, kebanyakan adalah elastomer, dia punya tapak dia, itu sintetik elastomer lah. Okay. Alright, more than half of the world's synthetic rubber adalah SBR. Jadi SBR ni yang paling banyak sekali dalam synthetic rubber. Dan dia punya world usage dia equals to natural rubber. Memanglah ini sebenarnya adalah saingan kepada getah kita yang dihasilkan. Okey, yang ni contoh dia, ni handle ni pemegang alat-alat di dapur di rumah kebanyakannya adalah TPE, TPE handle. So kalau korang tengok dalam Shopee ke Lazada kan, kalau korang cari produk-produk TPE handle yang mengandungi TPE plastik handle ni ada banyak berbagai-bagai jenis. Ini kira kualiti bagus lah, kualiti bagus kalau dia pakai TPE plastik handle. Okay. Next kita ada nitrile rubber, NR ataupun NBR. Nitrile rubber dia adalah oil resistant. Kita copolymer antara acrylonitrile dan juga butadiene. Moderate cost. Okay. Dia adalah general purpose rubber. Excellent properties for heat aging and abrasion resistance. Tapi poor properties for ozone and weathering resistance. Ini kelemahan dia lah. Kalau macam SBR tadi, dia tahan ozone dan juga weathering resistant. Has high dielectric losses and limited low temperature flexibility. Alright, jadi ini kira getah jenis moderate lah, sederhana sifat dia. Sifat yang sederhana. Okay, jadi digunakan untuk hose, gasket, seals, Dan bila kita tambah dengan COX ni, dia akan improve lah, abrasion dengan wear resistance. Okay, kita boleh combine juga dengan kita tambah dengan PVC, to improve dia punya ozone dan juga fire resistance. Jadi nitrile tubing ni digunakan sebagai untuk transfer petrol dan juga diesel, dia pakai nitrile tubing. Okay. Lagi ini apa benda ni? Foam, NBR foam. Dia adalah water repellent resistance to petroleum. Okay, ini mungkin pemotong ni, lapik pemotong. Okay. Next, kita ada silikon polimer. Iaitu polimer yang dia punya rantai dia bukan karbon, rantai dia adalah silikon. Ini adalah elastomer juga. Okay, so nama dia sama ada silikon polimer ataupun polysiloxanes, PDMS. Okay, ini sifat-sifat dia mediocre tear properties, dia boleh dikoyak lah, high temperature resistance. Okay, surface property adalah good slip, lubricity, alright, anti-stick, water repellency. Okay, alright. Ini sifat-sifat dia lagi lah, boleh baca. Okey, jadi ni ditunjukkan di mana ini adalah contoh-contoh kasut lah, right. Kita ada kasut leather,
kasut yang dibuat daripada polyester, dual density, polyester PU. Ya. PU ni polyurethane ni. Ya, ni adalah polyester, ni polyether. Ya. Ini adalah kasut PVC. Right. Kasut perempuan ni kebanyakan dia adalah ABS. Apa sahaja dia pakai ABS? ABS ni kita tahu dia adalah kuat lah. Dia kuat, dia boleh bayangkan macam frame komputer tu, frame CPU, frame CPU komputer tu keras kan? Itu ABS lah. Ya. Jadi digunakan untuk kasut perempuan. Mungkin perempuan ni ramai yang berat-berat kot. Itu dia pakai ABS. Tak, dia punya model design bagi kasut perempuan ni dia macam kecil dia kalau awak bandingkan dengan kasut lelaki ya. Dia lebih kecil, lebih comel. Jadi bila dia kecil dia kena plastik yang kuat. Ya, jadi dia pakai ABS ya. Jadi awak boleh bayangkanlah sebagai designer beza antara kasut lelaki dan kasut perempuan ya. Kasut lelaki tak pakai ABS pun ya. Kasut perempuan ni sebabnya design dia kecil, dia kena tahan sikitlah ya. Tapi walaupun dia tahan sikit pun kasut perempuan ni dia tak pakai lama, kejap lagi dia nak tukar kasut lain. Right? Jadi dia tak semestinya nak betul-betul tahan. Alright, tapak pula biasanya adalah SBR ataupun SBS, ni getah lah ya. Contoh lagi kasut yang macam ni, dia punya midsole sole tu adalah tapak kasut. Tapak kasut ni dia berlapis tau, dia ada 3 lapis sebenarnya ya. Top, mid, bottom ya. Jadi dia macam kasut ni dia punya midsole dia adalah NR, nitrile rubber ya. Ini TPU ni adalah termoplastik urethane termoplastik elastomer ya, dia punya sole. Alright. Itu adalah street ataupun fashion shoes. Casual shoes macam kasut-kasut macam ni, dia boleh jadi SBS sole, ya, polyester PU, natural rubber sole, SBR sole, ya. Ni PU sole, PVC sole. Kasut perempuan ni PVC, ini TPU. Ini adalah EVA, ya. Kalau EVA ni dia lembut, ya. Kalau ingat lagi kita belajar yang lepas macam puzzle mainan budak-budak tu yang besar-besar tu lembut kan. EVA ni dia lembut. Jadi kalau orang yang nak dia punya tapak dia lembut bila dia berjalan tu dia pakai EVA lah. Okey. Okey, ini lagi EVA ya, kasut ni EVA, PVC pun ada ya, EVA lagi. Ini macam kita punya Croc ni. Ini EVA EVA. Okey, yang ni guna natural rubber, right. Injection molded SBR. Ini kasut yang ada spike ni adalah TPU. Okey, ini macam safety shoes ni adalah natural rubber. Dia punya outsole. Okey, macam-macam lah ya kasut ni digunakan ya. Golf shoe adalah TPU, dia punya outsole. Ya. Jogging shoe, outsole dia adalah PVC. Golf shoe, dia pakai SBS, outsole dia. Sailing shoe, dia pakai dia pakai nitrile rubber. Okey, safety boot, ini macam safety boot ni, dia ada macam-macam jenis lah. Ya, dia punya sole, ya, nitrile butadiene rubber ni, ya, NBR PVC sole. Alright. Okey, ni apa dia? Okey. Ya, tak nampak. Okey, jadi secara summary dia, ini adalah sifat-sifat dan polimer apa yang boleh digunakan untuk sifat yang kita nak. Ya. Contohnya, kalau sifat yang kita nak tu adalah abrasion dan juga resistance, ya. Resistance to abrasion, kita pakai nylon. Alright. Kalau kita nak kos yang rendah, ini adalah plastik-plastik yang kos rendah. Ya, urea, fenolik, polystyrene, polyethylene, polypropylene, PVC. Ya, ini yang murah.
Okey, kalau target kita nak gunakan untuk kita nak produk kita jual murah je. Kita pakai plastik ni. Okey, untuk yang tahan compressive strength kita guna plastik yang ni ya. Uh, okey. Yang ni adalah cost per weight ya. Maksud kita nak dia ringan tapi harga dia murah. Ini cost per volume ya. Kita nak volume kita nak pakai banyak ya. Dengan harga yang murah kita pakai ni ya. Okey, dan juga sifat-sifat yang lain. Okey, boleh tengok So bila kita nak design, kita dah fikirkan dah kan produk kita nak gunakan untuk kegunaan apa. Ya, sifat kita nak. So kita base pada benda ni lah secara umum dia. Alright. Okay, sampailah akhir sekali whiteness retention ya. Ini kita nak dia warna dia kekal. Betul, kalau warna dia putih kita nak kekal putih je. So kita pakai melamine ataupun urea. Okay, habis. Setakat tu saja berkenaan dengan polimer. Okay, saya stop sharing, stop video sekali, stop video, stop rakam dan juga stop sharing. Do you want to start recording?